Antara monopoli dan keselesaan, perkhidmatan teksi yang dihadkan pada teksi eksekutif di premis Membelibah KLCC mendapat pelbagai reaksi pengguna. Dan biarpun lebih mahal, ada penumpang yang memilih perkhidmatan itu atas faktor keselesaan. Dan ada juga tidak bersetuju berikutan tindakan itu mengekang pilihan pengguna. Jika anda hendak ke KLCC, anda boleh menaiki teksi bajet seperti ini untuk datang ke sini. Tapi untuk pergi ke lokasi lain untuk mengambil teksi dari KLCC pula, anda tidak mempunyai pilihan kecuali untuk mengambil teksi yang berwarna biru atau teksi eksekutif sahaja. Ini meninggalkan tiada pilihan bagi pengguna seperti saya yang terpaksa menggunakan teksi yang lebih mahal daripada teksi bajet. Asasnya pengguna berpendapat mereka perlu diberi pilihan jenis perkhidmatan yang dikehendaki. We should have a choice, and then if this were the cases, that's what happens when more other taxis standing out the other side, asking for more because of this. Yeah, looking at the living costs and stuff like that, we should have given a choice lah. So people prefer budgeted taxi instead of exclusive one. Yeah, because we just want to travel, not to say to have something exclusive for a short distance. Faktor pemandu teksi yang tidak menggunakan meter juga menyebabkan penumpang terpaksa memilih perkhidmatan teksi eksekutif yang dilihat lebih jujur dan telus. I think it's the right choice, the blue ones, a bit expensive, but at least you know how much gonna cost you. Sometimes they take you around if they see you're a tourist.